Siapa apa dia cakap? 7-Eleven. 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 Ada bunyi humming-humming kat belakang tu. Style lah. Ya akulah. Konsep dia je lah lebih kurang. Tapi aku tak kata dia tiru ke apa. Just konsep dia lebih kurang. Help me help. Hi guys, welcome back to our channel. Alright guys, kenapa kita orang berdua je malam ni? Kau boleh tengok kat video sebelum ni. Betul. Kita orang dah explain dah kenapa kita orang berdua je malam ni. Banyak ambil MC malam ni. Banyak ambil MC. Banyak ambil. Malam ni ramai ambil MC. Tadi kita dah tengok Wadada. Yes, Wadada. So, sekarang ni kita akan tengok satu lagi kumpulan yang baru debut juga. Debut juga. Nama kumpulan tu IVE. IVE. Tajuk lagu ni 11. Yes, 11. 11. And IVE ni sebenarnya kumpulan ni dia ada dua orang, tak salah aku lah. Dia ada dua orang member daripada kumpulan IZONE yang dah disband dah dulu. Dah habis kontrak. Betul. Dah habis kontrak, dia debut dalam IVE lah. Tapi aku tak kenal siapa member tu dan aku just anggap IVE ni kumpulan baru je. Maksudnya dia under production yang sama ke lain? Lain lah. Pasal lain. Lain. Memang dia lain terus lah. Okay, without further ado, let's go IVE 11. Let's go. Vibe-vibe macam Egypt-Egypt ni. Yes, that's true. Arabic. Sorry, dia punya subtitle dalam Korea. Sekejap. Kita... Kenapa? Subtitle English. English. Okay, my so, boring life. Oh, faham. Itu annotation tu. Okay. Ya tu, nampak macam ancient Egypt something gitu. Wah, dia drop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 orang. Wah, lawa tu. One, two, three, four, five, six, seven. You make me feel like 11. Yeah. Nampak apa dia cakap? 7-Eleven. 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 Sial lah. Otak kita fikir benda sama. Maksudnya, dia only 24 hours available. Yes. Kecuali banji. Semua macam cantik lah. Ya, yeah, tu. Oh, macam mana tu? Macam mana tu dia boleh? Tak tahu, bergantung. Drop yang tak saya sangka eh. Aduh, tak boleh lah. 7-Eleven guys. 7-Eleven lah. Vibe lagu ni dia ada little bit macam kumpulan NCT punya lagu tau. Aku tahu, maybe yang tak pernah tengok. Tapi sekejap aku boleh tunjuk. Memang lebih kurang. Oh, kena kepala. Oh, nasib baik. Pecah dulu eh. Korang yang tengok video ni kan? Eh? Korang ada rasa macam MV dia lebih kurang macam NCT You Make A Wish tak? Lebih kurang? Dia macam Ancient Egypt, Middle East punya vibe. Dah ada bunyi humming-humming kat belakang tu. Style lah. Habis? Tak terasa eh. Macam tiga. Oh, patutlah memang dia bagi 3 minit lah lagu dia. Oh. 3 minit tepat. Kenapa dia tak buat 7 minit 11 second? Oh, 7-Eleven eh. Nampak dia punya ni bentuk pun piramid ni. Ha, yalah. Memang konsep dia aku rasa. Ha, yalah. Egyptian something tu. Tengok pakaian. Sebenarnya pakai burqa.
ramai letak lelak dia. Ha ah, kan, kat sini. Ha. Ni pun sini letak. Ha. Nampak lagi mana? Stai, stai, stai. Oh, dia ni lawa. Apa ni, guys, nama dia? Nak tahu. Itulah, dia punya tip lain nampak nampak mana? Oh. Logo apa cuba ni? Tahu. Tak jadi cantik salah dengan dia orang. Betul. Ah, dia nyala sebipit tu. Oh, sebelah ya. Dimple. Aku ada kat sana. Ah, nak tunjuk dia tu. Ah, alah. Aku tak ada. Lagu ni unik lah. Dia punya pre-chorus dia, dia drop gambit tu. Oh, dah melekat, dah melekat. Ya, betul, dah melekat. Dia part korang saya, saya pilih level tu ingat. Betul. Aku ingat. Tengok lagi, aku edit lagi lah. Time aku tengah edit selalu time tu lah. Lagilah tu. Part yang lagu tu akan melekat dalam kepala aku. Belahan rambut dia tu. Oh, suh. Dia tengok pun dah pecah. Betul. Tajam sangat pandangan dia. Depan tu memang lawa. 1 2 3 4 5 6 7 You make me feel like 11. Sudah, sudah, sudah. Mantap, mantap, mantap. Tu kot logo macam IVE Starship Entertainment. Starship aku tahu. Starship banyak agak kumpulan yang ada Starship aku tahu agaklah. Huh. Fuh, tapi what a song. Tapi sonora. Ah, ha, lagu dia menarik kah? Mantap, mantap, mantap. Dia punya beat drop tu tiba. Lepas tu ada humming-humming kat belakang. Lagu dia style ancient Egypt tu kan. Arabic, bagi aku, Arabic. Ha, bagi aku lagu ni quite unik kan. Macam first time aku dengar lagu NCT You Make a Wish dulu. Macam ni lah aku rasa macam feel dia. Cuma dia macam lagu NCT You Make A Wish tu. Sekejap lagi kot aku tunjuk kan. Aku rasa aku pernah tengok video reaction yang pun buat. Dia punya lagu tu ha. Dia buatkan kita orang sampai jadi cahaya. Ya lah. Oh, sebab dia punya part yang macam catchy tu style gila. Tapi dalam lagu I Feel Heaven ni dia tak ada part macam tu lah. Tapi ha. Cuma bagi aku lah konsep dia je lah lebih kurang. Tapi aku tak kata dia tiru ke apa ha. Just konsep dia lebih kurang ha, macam tu je. Tapi so far lagu dia best. Visual, effect, dari segi music, composition semua pun memang nice lah. Aku suka lah. Nice lah. Good job I-11. And maybe aku looking forward lah untuk dia punya lagu-lagu next nanti. Betul. Mungkin kita akan ada banyak lagi reaction untuk ni. Betul. I-11. So that's it lah our reaction untuk I-11. If you guys enjoy this video, don't forget to give a like, comment down below and subscribe guys. Okay. Turn on notification bell so you guys won't miss our videos in the future. That's it from us. See you guys next video.